apa tu panggil, be woman, akan ada bedok. Bedok ni entry lah, ni SOP yang kita akan pakai baru. Breakout, beat movement, bedok. So bila kita soal, kita borak soal breakout, okay, kita ada breakout. Okay, eh, ni breakout. Ni pun pandai-pandai fikirlah. Ni pun breakout. So kita ada SOP pertama kita macam ni. Lepas tu kita ada beat movement. Okay, beat movement ni pula begini, guys. Gimana pun lah, korang nak ingat ke tak nak ingat ke aku. Lepas tu kita ada beat movement. Beat movement macam ni lah. Okay, betul. So antara banyak beat movement ni, kita ada yang macam biasa. So cakap aku nak nak ni, aku nak ni, dan aku nak ni je. Faham eh? So okay, cepat thank you kat I. You pakai lah tudung you after kahwin, boleh lagi ni. Aduh, thank you Azana. Apa ni ya Allah Allah. Okay, so aduh dekat tu lah. Okay, contohnya. Aduh. Dekat orang bila eh. Okay, saya cik buat drama lebih sikit. Okay, so bila kita ada breakout kan, kita ada breakout, contoh kita ada breakout. Okay, kita nak entry kat mana? Okay, simple je. Contohnya kita ada breakout H4, kita akan pergi H1 untuk entry. Faham? So dekat dalam ni, atas je, atas daripada breakout ni, okay, atas daripada breakout ni, kita akan cari untuk kita mark zone kita. Okay, so big moment yang best, bukan best lah, big moment yang aku akan mark, aku akan big moment macam ni lah. Big moment macam ni, aku kena macam ni, macam ni. Okay, big moment macam ni, aku mark. Allah. Macam ni, big moment ni, ni, ni untuk mark. Atas daripada breakout ataupun bawah daripada breakout. Kalau buy, atas daripada breakout lah. Bawah daripada breakout lah. Kalau sell, atas daripada breakout. So, sekarang kita ada setup dekat Euro CSN ni. Dan tu jadi, okay, dia konsep di sini lah. Kita nampak. Ni nak intraday boleh, nak swing boleh. Kalau lagi besar time frame tu, ni time frame H4. So ni setup intraday. So okay, kita tengok, kita waktu tu price kat sini. Okay, kita nampak ada break, kita nampak ada break out. Okay, dekat atas daripada sini, atas ada break out ni, kita akan mark big moment. Mark break out, big moment. So kita mark dulu. Ni break out. Okay, parah ni lah. Parah ni. Okay, so kita akan pergi H1 untuk kita mark big move. Okay, kita nak mark big moment. Kita tengok sini. Okay, kita nak ni ataupun ni ataupun ni. Okay, kita sini atas je. Mana big moment? Okay, sini ada satu. Atas lagi, kita tengok ada support. So kita akan mark. So kita akan letak garisan je. Garisan kat bucu dia, bawah. Lepas tu garisan dekat bucu atas ni. Faham eh? Ni dengan ni. Okay, so kita ada, kita ada, kita ada break up. Lepas tu kita ada beat movement. Apa kita punya tu, kita ada break out, big moment, lepas tu lepas break out, big moment, kita ada apa? Kita ada bedok, kita ada bedok, kita ada bedok. Mana? Kita ada
Beduk. Beduk, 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 beduk. Kita ada beduk. So, untuk re-entry, okay, contoh, untuk re-entry, untuk re-entry, ni setup break up H4, beduk kat H1. So, bila dia masuk dalam ni, kita pergi setup, nak cari re-entry, kita tengok setup dekat M15. Kita tengok, okay, dekat M15, dan ni dia sekali dengan storyline siap. So, bila kita dah masuk, dia dah accurate. Setup ni kita ingat lah, H4, nak dapat setup ni, H4, H1. So, sekarang ni kita pergi M15, untuk tengok setup ni. M15 kita tengok ada breakout atau tidak. So, kita tengok. Okay, ada breakout lah. Kawasan ni ada breakout. Okay, kita tengok atas dia lah. So, kita pergi yang 5. Kita mark big movement. Okay. Kita mark big movement. Kita tak ada berapa big movement kat sini. Kalau kat sini. Okay, ni area dia breakout. Okay. Mana big movement? Kita ada satu. Lepas tu kita ada satu. So, kita mark lah. Kita mark lah. So, kita dah tahu siap-siap. At least kita punya playing field, Mamak. So, sebab tu kalau aku bagi signal, aku tekan je, Mamak. Bila aku bagi signal tu, sebab tu bila aku bagi signal kat korang, sebesar-besar zone ni, aku, kalau korang tengok dekat Telegram, aku layer je. Aku akan layer. Sebab apa? Dia break out. Bila dia break out, dia masuk dalam zone ni, kau dah tak payah fikirlah confirmation apa. Dia terkeluar-keluar sikit tu, kau lagi merah, lagi layer. Tu je. Syarat je kalau kau pakai follow sini, break out, betul beduk sini, Dia zone ni adalah zone break out, Mak. Zone entry yang break out. Dia dah break out, dia akan entry dekat sini, dekat sini, Mak. Ada dua big moment. So dia masuk, kau beduk lah, Mak. Aku bagi contoh lagi yang sentuh DJ. Untuk DJ okay, kita bagi satu lagi setiap intra. Okay, aku buy kat sini. Lepas masa selawat tu, aku buy kat sini. Okay, aku buy situ. Walaupun aku tahu nak sell, tapi aku nak cepat-cepat dapat duit. Tapi tu, lepas tu nampak depan mata masa tengah selawat tu. Dia tengok ni, simple je intra dia. Kita nampak. Okay. First, kalau kau nak lagi detail, macam mana aku boleh tahu boleh buy kejap, simple je lah. Kita tengok ni. Ada breakout. So, price mesti akan sampai atas ni balik, Mak. So, masa tu, price dekat, apa? Price dekat sini. Aku buy lah kejap sebab time tu, nak signal instant kan. Kau kata, okay, boleh buy. Dapatlah 45 pips. Okay. So, kita tengok kat sini, ada apa? Kita tengok, ada satu. Kita dah tahu, aku dah tahu memang price nak masuk sini. So, aku kata, oh, boleh buy sekejap. Buy kenapa? Ada break? Ah, okay, so kita ambil break out order tu. Kita ambil break out order ni. Okay. So, kita pergi mana ni? Setup H1. Kita pergi M5. Team, okay. So, sekarang ni, price yang mula break out sini kan. Teng. Ni semua tak wujud lagi lah. Ni tempat kita nak entry. So, kita tengok je lah kat sini. Mana ada big movement. Okay, kita tengok mana big moment. Sini big moment satu. Lepas tu, sini lagi big moment satu, faham tak? So, kita mark lah zone tu, faham tak? Kita mark zone tu. Letak zone ni, letak line. Kau tahu mana nak pull back kan? Okay, break out kan? Kau bedok ke? Lepas tu kau memang dah tahu mana, kena tahu mana exit lah, Mamak. Kena tahu mana exit, Mamak. Bila kau mark satu big moment, okay, dia punya rasa dia macam ni je. Aku akan mark satu ni macam ni. Kalau untuk, kalau ada macam ni, mesti ada satu. Lepas tu aku mark sini satu. Jarang sekali aku nak mark dua benda macam ni. Jarang sekali aku nak mark macam ni dengan macam ni sebagai pairing. Aku akan ambil satu macam ni, satu macam ni. So macam sini lah. Macam kita tengok kat sini lah. Aku ambil apa? Satu sini big moment. Lepas tu aku ambil satu sini sebagai pairing. Mesti aku dah back test banyak ni dah, ya Allah, serius je. Aku dah back test main lebah mata aku buat ni. Aku buy boom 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 boom. Okay. Lepas tu aku TP dan
okay lah, easy money. Okay, itu tengok setup-setup macam DJ. Aku buy juga. Buy juga. Okay, kita tahu. Okay. Okay, itu tak DJ, monthly. Okay. Okay, ya. Breakout lah. Okay, breakout kan. Okay, ni monthly ni. So, kita pergi weekly, mark big movement. Okay. Kita pergi weekly, mark big movement. Okay. Ha? Otak kita kat bawah ni. Satu big movement. Lepas tu kita ada satu big movement. Kita letak line kat situ. Kita nak zone kan? Kita biasa pening kan? Nak mark shadow ke berjadahan ke semua. Okay, takpe. Abang ajar orang, biar korang memang ada zone yang di mana price akan mati dekat dalam zone tu. Okay, tak ya? Okay, dapat. Okay, lepas tu kita, bila kita pergi H4, saya tak ada entry DJ kat sini. Saya tak ada, kat pucuk ni tak ada. Tapi saya punya entry kat sini. So, kita tengok, kita nak tengok ada breakout ataupun tidak. Ada breakout dekat H1, kita tengok ni. Nah, ni ada breakout dekat H1. Yang daripada bawah breakout, faham tak? Ada breakout. So, ni adalah, ni trend monthly tau. Monthly tengah gerak. So, kita ambil breakout, breakout, breakout lah. Kita ambil breakout, breakout, breakout. H1 to break. Okay. Kita pergi M15. Okay. Dekat sini, memang ya Allah, lauk habis. Lauk berhabis. Sebab apa? Kita kena mark mana? Kita kena mark, macam Alif cakap, kita kena mark macam ni. Yang ni kalau ada, kita ambil. Lepas tu, kita ambil ni satu. Ataupun ni satu. Betul? Ha, ini resipi dia lah. So, terang-terang dia ada ni apa ni dia. Terang-terang besar dia ada satu. So Alip letak line sini satu. Okey. Lepas tu terang-terang pula dia ada. Ada ni satu. So Alip letak line situ satu. Okey, minta nanti jangan sebab agaknya malam ni siapa yang tengok simpan untuk diri sendiri je. Lepas tu Alif full margin setajam. Lepas tu bila dia break out kotak yang break out ni, ha, dia jadilah kotak-kotak kehidupan. Sap, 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 sap. Pum. Apa? Dalam kotak Ustaz Yujal tu macam ada beduk dia, cikgu dia Ishwan. Entah. Tangguk macam DJ ni, saya target nak beduk dia kat sini. Target saya nak beduk dia kat situ. Ada dalam save you. Ada dalam 60 pip lagi. Target saya nak beduk GG. Okay. Sebab apa? Sebab kita tengok. Ni ada breakout. Betul. So kita pergi H4. Gauge 4, kita kena mark big movement only. So, kita ada satu. Lepas tu, kita ada mana? Kita ada satu. So, kalau kita nak sharp-sharp sui, kalau nak sharp sangat, di sini lah. Akan ada sini setup ni. Oh, dekat line tu. Tengok apa jadi. Okay, okay. Mana tahu lah. So, kalau dia keluar lebih, SX. Betul sampai dah kita balik. Ni contoh, ni teori wise. Jangan percaya betul bulat-bulat.